Polis menahan pelakon yang dipercayai menumbuk isterinya di kawasan rehat dan rawat Sungai Buloh semalam. Menurut Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omar Khan, penahanan lelaki berusia 29 tahun itu bagi membantu siasatan. Ujarnya, pelakon itu ditahan sekitar jam 12 tengah hari selepas hadir memberi keterangan di bahagian siasatan jenayah seksual wanita dan kanak-kanak di 11 Ibu Pejabat Polis Kontingen Selangor. Bagaimanapun, dia dibebaskan dengan jaminan polis sebaik keterangan diambil pada petang hari sama. Polis kemungkinan akan memanggil semula mangsa untuk diambil keterangan lanjut hari ini. Ketika ini, satu laporan awal perubatan mangsa diperoleh dengan mangsa disahkan mengalami cedera di pipi. Polis akan meminta perintah mahkamah esok bagi menghalang suami daripada melakukan perbuatan sama terhadap mangsa sementara siasatan dijalankan. Kes disiasat mengikut Seksyen 323 Kanun Kesiksaan. 2 Mac lalu tular di media sosial kes pelakon lelaki disyaki menumbuk isterinya hingga menyebabkan kecederaan pada bahagian muka.